Saya sendiri pun mendapat maklumat melalui media sosial tentang ada protes-protes daripada pihak tertentu kaitan dengan pelantikan Dato' Zainal sebagai penasihat khas PMB bertaraf Exco. Saya sebenarnya sedia mendengar pelbagai pandangan dan juga teguran daripada mana-mana pihak. Kan? Dan saya rasa pihak Yang Amat Berhormat Menteri Besar pun sikap terbuka, kan? Yalah, mungkin Menteri Besar dia ada pemikirannya sendiri, ya? Kenapa dia melantik Dato' Zainal sebagai penasihat khas. Jadi segi penerimaan tu fikiran tak ada masalah lah. Oh, ini susah ya jawab ni sebab yang protes tu pun daripada kalangan Otai Reformi pun sebab tu ramai datang daripada PKR, kan, golongan-golongan awal reformasi dulu kan. Tapi saya rasa macam ni lah, dulu semasa Tun M ingin bekerjasama dengan Pakatan Harapan termasuk dengan Dato' Dr. Zainal dan sebagainya, daripada awal pun ada protes termasuk dari kalangan golongan reformis. Tapi akhirnya hari ini mereka menerima kerjasama tersebut. Dan kita boleh nampak kan, pilihan raya kali ini kita dapat kejayaan yang besar di mana kita berjaya membentuk kerajaan negeri di banyak negeri kan, kecuali Malaysia dengan Pahang saja, Sarawak kan. Dan sama kali kita berjaya tubuhkan kerajaan negeri pusat selama 60 tahun. Berikan pencerahan lah kenapa pelantikan ini berlaku, dan kita harap pihak-pihak yang yang tidak setuju itu boleh sedia mendengar lah.